Assalamualaikum, selamat petang. Ya, saya Ana Jin dari Rock and Rebel Studio. Okey, hari ini saya ada satu apa putusan khas daripada moho-moho besar Rock and Rebel Studio. Tapi sebelum tu, yang mana follow ataupun yang baru follow Rock and Rebel, harap subscribe channel Rock and Rebel dan klik notification untuk dapatkan notification video-video terkini ya, daripada saya Ana Jin dan Rock and Rebel Studio. Okey, dalam perjalanan menuju kampung halaman. So tadi kita ada mesyuarat khas moho-moho besar Rock and Rebel. Kami telah apa orang cakap mendapat satu kata putus itu kepada semua penyumbang crowdfunding bagi filem terbitan Rock and Rebel Studio. Kami telah membuat keputusan untuk memasukkan semua nama-nama penyumbang bagi projek crowdfunding filem Jejak Megat tu sebagai penyumbang lah di dalam kredit akhir filem Jejak Megat tu nanti. Jadi itu salah satu apa yang Rock and Rebel berikan kepada semua penyumbang-penyumbang yang yakin dan menyokong filem terbitan Rock and Rebel Studio yang pertama ni. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua penyumbang dan pada yang baru tengok video ni boleh check out link dekat bawah untuk support filem ni. Okay, dapatkan DVD Collector's Edition box set Jejak Megat di laman crowdfunding di bawah. Dengan sumbangan anda semua tu, Rock and Rebel Studio akan terus menerbitkan filem-filem berkualiti lah. Terima kasih. Sehingga ke video lain kali, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.